berserak. Kalau you pun penat, tak payahlah campak baju atas lantai ni. Ini semua ya Allah, baju. Cantik. Ryan pakai baju perempuan lah. Hello? Hello, Encik Aidil. Saya V. Ya, Encik V. Saya dapat nombor Encik Aidil dari Dara. Oh, owner butik tu. Oh, okey. Encik V, apa yang boleh saya bantu? Saya tengah cari orang untuk tolong saya buat bookkeeping kedai saya. Boleh saya tahu nature business Encik V ni? Kedai bunga je. Okey. Dah lama ke tak buat bookkeeping ni? Agak lama jugalah. Hah? Ni soal hati I is no. You tak boleh paksa I untuk terima Along. Dah. I ada kerja, I busy. Nantilah. Okey, bye.